Right, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum and hi everyone, selamat petang. Okay, yang right, so hari ini petang ini kita ada Aiman, Afina dengan Kazmi. Kita masih menunggu saya untuk masuk daripada E36. Okay guys, yang tengah dah on di YouTube sudah komen dekat bahagian live chat. Okay. Waalaikumsalam. Alright. Awak bertiga boleh nampak ke komen kawan-kawan awak dekat sebelah ni? Boleh. Belah kanan. Boleh nak? Boleh. Kalau nak baca komen kawan pun boleh. Sikit-sikitlah. Nah. Alright, so kita tunggu bilangan, ikut bilangan kelas kita. Waalaikumsalam. Alright, so hari ni kita buat kelas petang. Saya lagi akan bising lah, saya lagi nak saya balik bising. So kita pulun lah sebelum kita bawa balik. Waalaikumsalam, ya Syah. Patricia, Patricia next kelas kena jadi moderator. Okay. Okay, so hari ni kita akan sambung dengan tutor 6, question number 8. Okay, hi. Hi guys. Ifat, ada Muhammad Ifat? Background sound daripada saya ke? Macam mana dia? Hello. Masih ada tambahan ke? Bukan apa saya ni, saya tak bunyi dah ni. Awak tiga orang yang ada kelas tu kejap. Kejap kan? Moderator saya buat apa? Okay, moderator anda kelas kejap. Bagi saya, Zai tak boleh nak masuk lah. Bagi saya beberapa minit sekejap. Tak apa, tak apa Zai. Zai suruh tak apa. Okay, hand the class. Hand the class, nak? Okay, kalau Zai tak boleh masuk, saya rasa kita panggil orang lain lah. Ika ke?
Hello. Hello. Moderator saya senyap ke? Semua komen bagi hantar ni macam tu. Okay. Alright. So, kita akan teruskan dengan soalan nombor 8. Okay, saya full screen saya. Okay, saya full screen. Bunyi ya? Apa yang kalau bunyi tu? Moderator bunyi kipas kot. Right, so kita tengok skrin lah. Right, we go to question A. Boleh nampak? Boleh. Alright, so kita nak cari find the value of A and B if dy dx equal to 0 and d square y over x equal to 2. Hello, Madam. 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 Lari. Madam. Madam. Lari. Madam. Ada komen dari Muhammad Syariman. Azmi buat TikTok tadi. Wait, bila? So, tandingan apa, Mbak? Tak ada. Salah tu. Macam mana dia lari? Dia lari kot. Aaron baru masuk. Okay. Boleh nampak saya? Boleh. Korang je masalah. Okay, so Madam nak tanya soalan nombor 8 ni. You guys edit tak soalan? The new question. Sebab soalan asal dia ada. Edit tak? Put on the comment. Edit. Edit. Kazmi? Tambah tak soalan asal? Sebab soalan asal dekat buku dia tak ada Y. So kalau dia tak ada persamaan, macam mana kita nak cari dy dx? Okay? Alright, so kita akan fokus kepada kita punya solution. Alright, y equal to ax plus bx e to the power of x. Okay, dia dah bagi maklumat y dy dx equal to 0 and second derivative equal to 2. So apa yang kita akan buat, kita akan cari kita punya dy dx dulu. Alright, so next kita akan sambung. Dy dx equal to apa Kazmir? Zero. Okay, zero tu apa yang diberi? Mesti kita kena cari, awak kena cari daripada persamaan ni, mesti kita kena kira. Okay, what is your dy dx? Saya tak buat yang dy dx, tak faham. Tak apa. Awak tak faham sekarang. Sekarang ni awak buat dengan saya. Okay, differentiate AX. Dapat apa Zalmi? Differentiate AX. Dapat A. Dapat A. Very good. Okay. Sekarang ni, saya nak tanya dekat term yang di belakang ni. Adakah awak boleh directly differentiate? BX, EX. Sebab apa? Sebab you ada dua term dekat sini. Dua term. Okay, satu tu you ada BX. So kita akan buat dia secara product
root. Okay, b to the power of x. So our u prime is equal to b. V prime is E equal to X. Kazmi, faham? Saya ni faham. Hah? Faham? Right. Lepas itu bermakna kita kena, ya? Tak ada, tak. Maksudnya kita kena cari kita punya kandarut. Ada sesiapa ni yang ada bunyi ni? Bunyi telefon ke apa? Nana? Offkan dulu, Nana. Alright. So, next adalah kita kena masukkan kita punya product rule. So, dia adalah bx e to the power of x plus b e to the power of x. Okay, boleh faham sampai sini? Boleh. Okay, so next adalah, ini adalah you punya dy dx. Okay, this is our dy dx. So, kat sini kita boleh katakan, kita sebabkan dy dx kita equal to 0. Okay, so bermakna yang kita cari tadi a plus bx e to the power of x plus b e to the power of x is equal to 0. Okay? Okay, so kita dapat satu dekat sini. Alright, next kita kena buat apa? Kita cari second derivative. Okay, second derivative adalah u differentiate dy dx tadi. Okay, apa yang awak dah cari tadi. Okay, so dia lah you differentiate apa? A plus bx e to the power of x plus b e to the power of x. Okay, ini yang kita nak. Okay, differentiate A dapat apa? Dapat apa, Fina? Kosong. Okay, sekarang ni tengok term ni. Bx e to the power of x. Bukankah kita dah cari tadi? Kita cari dah. Kan? Sama kan? Sama kan term dengan atas. So kalau sama, tak payah nak kira dah. Tak payah nak kira dua kali kalau dia memang sah-sah sama. Okay? Jelas? Jelas. Okay. So next adalah kita nak differentiate B e to the power of X. So dapat apa? Differentiate B e to the power of X. Apa yang awak akan dapat? Dapat e to the power of x. Okay, dia kena kembali kepada konsep differentiate exponential. Differentiate exponential, kita differentiate kuasa, betul? Differentiate kuasa, betul. Kuasa kita adalah x. So kalau kita differentiate, dapat satu. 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 Lepas tu dia kata apa? Copy paste. Betul? Tapi b ni takkan, takkan nak tinggal dia. B hanyalah a constant. Okay. So at the end, alright, you punya dy dx adalah, sorry, you punya second derivative, d square y dx square is equal to bx e to the power of x plus b e to the power of x plus b e to the power of x. Okay. Tak nampak, baby. Screen dia tak nampak. Ya. Tak nampak? Okey dah. Haa, baru nampak. Boleh, ni ya. Dia slow lah. Internet petang-petang orang balik. Semua orang pakai internet petang kan. Okay. So, our second derivative. Kita simplifikan dia sebab apa saya nampak yang sama dekat sini. Okay, Kazmin, dah faham ke yang ni Kazmin? Kenapa B tak boleh tinggal? Dah. Dah faham ke? Faham? Dah mula. Ya. Yeah. Faham. Faham. Okey, yang lain? Edit, faham. Edit. Faham. Edit apa kan? Alright. Ah, edit soalan. Okey, so dia akan jadi our second derivative. Alright, is equal to bx e to the power of x plus, plus apa Afina? Macam mana saya nak combine dua biru yang saya labelkan tu? Macam mana kita nampak? Ha? Ni, ulang macam? Yang ni? Macam mana saya nak tulis?
Yang mana ni? Tak ada apa sini. Ha? Apa masalahnya? Aiman nampak apa? Aiman dah nak. Bila ada jenis apa-apa ke? Tak, yang ni. Nampak tak yang saya buat anak panah ni? Ada highlight. Nampak highlight kuning ni? Tak nampak. Tak ada, madam. Tak ada. Lambat kan? Lambat. Nampak eh? Nampak raya satu soalan je. Nampak? Dah. Okay. 2 B E to the power of X. Okay, good Najihah. Okay. So kawan awak pun baru nampak. Nine problem. Okay. So dialah akan jadi 2 B E to the power of X. Okay. So ini adalah sama juga dengan sebabkan daripada maklumat soalan kita ada apa? X squared equal to 2? 2. No, equal to 2. Okay, kena jangan nak tukar yang tu. Bermakna kat sini kita ada apa? Bs e to the power of x plus 2 b e to the power of x is equal to 2. Okay. So, ini adalah daripada maklumat soalan. Okay, apa lagi yang kita ada? Apa lagi maklumat penting yang kita ada kelas? X equal to 0. Okay. X equal to 0. X equal to 0. Okay. So kita tengok kepada kita punya persamaan yang pertama. A plus B ganti X dengan 0. Sebab apa? Sebab maklumat dia ni dy dx equal to 0. X equal to 0. So kita ganti X dengan 0. Okay. So at the end kita akan dapat apa? A. A plus B. Yang ni tinggal apa? Yang ni tinggal apa? Yang saya tanda tu. Yang ni tinggal apa? Kosong. Kosong. Sebab apa? B darab dengan kosong darab dengan. Okay. So dia memang jadi kosong. Okay. Next adalah A plus B, e to the power of 0 is equal to 1. Okay, so A plus B equal to 0. So bermakna kat sini kita dah boleh dapat salah satu value. Depends lah awak nak A ke awak nak B ke. Okay, ataupun kita biarkan dulu. Alright, saya boleh labelkan dia sebagai persamaan yang ketiga. Okay, so next saya akan sambung lagi. Sebab kita ada lagi satu maklumat. At S equal to 0, our second derivative is equal to 2. Okay. So ambil persamaan 2 tadi. Alright, persamaan 2 kita tadi. So kita ganti X dengan kosong juga. Okay. 2B e to the power of 0 equal to 2. Okay. So ingat B darab dengan kosong. Jangan confuse. Akan jadi kosong. Plus 2. B equal to 2. Okay. So at the end we got B equal to 1. So from 3, okay, awak dah tahu A equal to negative B, which is A equal to negative 1. So last kali mesti tulis at the end your final answer like this. Combine everything and put. Okay, at the bottom. Mesti ada conclusionnya. Boleh? Boleh. Tak nampak? Dah nampak dah? Dah nampak. Faham tak? Nampak cukup. Faham ya? Faham. Faham. Talmi dah boleh buat sendiri dah kalau soalan macam tu. Dia tak? Ya. Yeah. InsyaAllah boleh. Ya. Yeah. Talmi, bila dia bagi maklumat tu, dia kata dy dx. Sekejap, Madam. Okay, bila dia bagi maklumat value at x equal to 0, bermakna kita kena cari dy dx and kita kena cari second derivative. Lepas tu kita masukkan nilai x kosong tu dan equalkan dengan value dia. Itu yang kita buat dekat kita punya full screen dekat sini. Okay, this thing should be no problem for you. Okay, again benda ni adalah sangat favourite eh. Untuk PSPM, one of the favourite. So now, let's, okay good. Okay. Okay, Rushi, Kashkash, Alia. Okay, so next kita akan continue dengan tutup
Tu mana? Aiman? 27. Okey, tengok balik 27 dekat group soalan mana yang kena kita bincang. 2A. Nombor 7, 2A, 2C dengan nombor 6. 27, 2A. Apa masalah dengan 2A? Cuba beritahu saya apa masalah dengan 2A. Okay, good Syafiq. Cuba tengok 2A. Soalan dia adalah dua bracket kan? Satu kuasa set, satu kuasa 4. Boleh tak kita differentiate? Boleh. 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 Pakai apa Afina? Product rule. Okey, Kazmi, kita nak pakai product rule Kazmi. Yang bracket depan tu akan jadi kuasa berapa Kazmi? Kuasa 1/2. Very good. Okey. So V kita kuasa berapa Aiman? Mestilah kuasa 4. Okey. Tapi you akan buat product rule. Dalam product rule tu untuk cari U prime. Okay, very good Najiha, Kartiga. Okay. Dalam awak nak cari product rule untuk U prime dengan V prime, you akan pakai berapa step? Tiga step. Okay, tiga step. Yang tu saya tak buat dah. Okay, benda tu simple sahaja. Okay, next. Lepas 2A, Aiman, soalan mana lagi Aiman? 2C. 2C? 2C. Masalah ke 2C? Masalah eh? Nak bincang ke? Moderator saya tak nak bincang, saya tak bincang ni. Moderator nak bincang ke? Bincang, madam. Bincang, bincang. Ha. Ya, bincang. Okay, so kita sambung kat sini. Alright, so 2 to 7 question 2C. Okay, 2C we have fx. Okay, saya akan buat full screen lah. Stay focus. Okay, ya Akmal, hi. Okay, fx equal to ln 2x plus 3 to the power of 3e to the power of 3x. Okay. Okay. Apa first yang awak akan buat bila you nampak soalan macam ni? Expand. Expand? Awak nak expand apa? Long. Kuasa 3? Ha? Tak boleh. Expand on bermakna jadi tambah ke? Tak boleh. Okay. Dia tengok soalan long kan? Soalan long. Yep. Okay, soalan ln, kita akan pergi kepada formula ln. Kalau formula ln, apa dia formula dia? Dia kata apa? Dia akan jadi pecahan. Okay, Kazmi, apa yang akan duduk dekat bawah? 2x tambah 3. 2x tambah 3. Kuasa 3, e to the power of 3x. Betul? Okay. Apa yang akan duduk dekat atas? Ha? Aiman, apa yang akan duduk dekat atas? Dekat numerator. Okay, cara Tok Aminah respon. Yang lain, apa akan duduk dekat atas? Asingkan ln. Okay, kawan awak ada bagi idea. Boleh juga. Itu salah satu cara. So, kita tengoklah. Kita tengok pelbagai cara utang ni. Letak bawah yang salin. Okay, atas. Atas kita buat apa kelas? Yes, good point. Kita derivative ataupun kita differentiate. Kita letak f prime x. Okay, bermakna kita akan differentiate yang bawah. Okay, Yana, kita tak boleh terus buat macam ni. 6, 2x tambah 3 kuasa 2. Kenapa?
ya, kita akan differentiate. Yang ni silap sikit ya. Tak boleh jadi 6 kat situ. Kita tengok kat sini. Apa yang awak akan buat adalah you akan differentiate penyebut. Okay. Penyebut awak adalah 2x tambah 3 kuasa 3 e to the power of 3x. Okay, sebelum you, adakah you boleh differentiate terus? Tak boleh. Boleh tak? Tak boleh sebab ini boleh. Satu term. Ini satu term, ini another term. Okay? It is two different things, two different terms. So kalau you tak boleh nak terus dapatkan dia punya hasil differentiate, kita akan buat apa? Of course lah kita akan cari u dengan v. Alright? Kalau u prime is three step. Okay, three step. Okay, bawa kuasa pergi depan, differentiate dalam bracket, salin bracket, kuasa tolak satu. So our u prime is 6 2x plus 3 power of 2. Alright, next adalah kita punya v prime. Alright, v prime kita adalah 3e to the power of 3x. Betul 3x. Tak Afina? Betul. Okay, so sekarang kita darab silang dia. Kita darab silang dia. Okay, kalau tak nampak ni bagi ada highlightnya. U dengan V prime. Alright, another one. Kita ada V mesti darab dengan U prime. Okay, so sekarang ni salin balik dia punya fraction. Yes, very good. Kita akan buat product rule. Salin yang bawah e to the power of 3x. So u v prime adalah 3 e to the power of 3x multiply with 2x plus 3 power of 3 plus v u prime. So 6, 6. Okay, kalau kat depan saya dah susun e term, so kat belakang pun saya test untuk susun e terms. Okay. Okay, so at the end kita tengok ada tak term yang sama yang kita boleh potong ataupun kita boleh patul loh. Apa term mana? Saya nampak 2x kuasa 3 kuasa 2 dan e 3 boleh. Okay. 6 ni kita kita keluarkan. Alright, so dia akan jadi 3E 3X. So saya akan pilih yang mana? Saya akan pilih yang ini. Pilih yang 2. Kuasa 2. Okay, so apa tinggal rumah depan? 2X tambah 3. 2X tambah 3 sahaja. Okay. Plus ini pun saya ambil 2. 2 kan? Betul? Betul. Betul. Betul tak? Alright, good. Betul. Okay, so sekarang saya nampak bila saya dah berjaya faktor yang atas, dia dah menolong saya untuk potong dengan bawah. Ini pun kita dapat. So at the end, okay. So we will have 3. So selesai kan? Dia jadi apa? 2x plus 5. 2x plus 3. Is it? Betul tak? Sekejap media nombor. Tak nampak skrin. Media tak nampak skrin. Oh ya, sekejap. Tahu dia, okay. Ada nama kawan kan? Okay, boleh? Boleh. Okay. Boleh, madam. So maksudnya dekat sini saya hanya pakai formula ln sahaja. Okay. Yang isu dia adalah yang atas tu, the numerator. So walaupun numerator tu ada satu isu. Okay. Tak apalah, you just differentiate yang atas supaya kita cari product rule. Then kita combine. Okay, next step dari segi you nak faktorkan rumah depan, rumah belakang tu masih benda yang sama. Kalau tak nak pakai cara faktor, you boleh buat penyebut. Itu kalau kuasa negatif lah, yang kuasa set tu. Okay, sebab tu yang tu pun dikira sebagai produk. Okay, tadi saya nampak kawan awak, dia cadangkan cara
Apa tadi? Asingkan ln. Ln A plus B. Ln A plus ln B. Okey. Ha, so kalau ingat lagi lah. Ni chapter apa ni? Okey, Alia nak tanya apa? Lena nak tanya apa? Kenapa yang ln tu tak boleh darab kat dalam? Nak darab jadi apa? Okey, ha, itu kita akan tengok. Sekarang ni kita akan sambung masih lagi soalan yang sama. Saya nak tunjuk another step, iaitu kita buat apa yang tuan awak carangkan. Okey. Atau kat sini. Alright. Ingat balik ln A kat sini adalah darab. Dia akan jadi apa? Ha, ni kalau tengok saya punya video dulu, chapter 1 ni lengkap ni saya punya video ni. Okay. Bila you punya tambah, okay sorry, ln, you ada dua benda dalam ni, dan darab, you boleh pecahkan menjadi ln A tambah ln B. Betul tak Aiman? Betul. Okay. So, kita punya soalan adalah fx equal to ln 2x plus 3 power of 3 e to the power of 3x. Okay, ha, ini saya nak tegur kan. Kalau you nak tukar kepada konsep sekalipun, make sure awak confirm so konsep awak. Mesti you are very sure. Macam kalau tak, jangan buat. Okay, kalau awak harus, kalau doubt tak payah nak buat. Okay, so kat sini kita ada dua term. Ln A, ini kita anggap sebagai A, ini kita anggap sebagai B. So dia akan jadi apa? Ln 2x plus 3 power of 3 plus ln A to power of 3x. Okay, Kazmi, faham tak Kazmi? Ya, kenapa? Maknanya kita asingkan yang first tu dengan yang second tu. Ya, kita asingkan yang kita asingkan adalah you asingkan X term. X term yang berbeza. Bukan kita main asing. Tak boleh. Jangan duk asing constant dengan X. Faham? You asingkan X term. Kat dalam soalan tu kita ada dua term. Satu exponential. Exponential senanglah awak nak nampak. E to the power of 3x. Itu dikira sebagai satu term yang saya label colour orange. And another one is you punya x biasa, which is 2x plus 3 to the power of 3. Okay? Boleh? Boleh, Mida. Okay. Ya, yeah, jadilah. Kenapa yang long tu tak boleh dalam okay yang tadi. So, kita akan sambung. Okay, sekarang ni Kazmi, tolong buat dengan saya. Saya nak cari F prime. Kazmi, apa formula ln? Kita akan buat apa? Kalau differentiate. Differentiate ln. Ya. Jadi pecah. Pecahan. Okey. Lepas tu kita akan buat apa? Differentiate. Kita akan saling dulu dekat bawah ni. Saling dulu. Dekat nah, saling dulu. Lepas tu differentiate yang bawah. Differentiate yang bawah dia dapat apa? Sama macam kita dah kira tadi. Okay, dia akan jadi 3, 2, copy paste balik kuasa tolak 1. Okay, so kat sini akan jadi apa? Differentiate ni dapat apa? 6, 2, 6. Ha? 6? Tak, tak, yang belah kanan. Okay, ni 6 lah. 6, 2, x tambah 3 kuasa 2 per 2x tambah 3 kuasa 3. Tak keluar. Tak apa sikit dia keluar. Senang. Alright, so saya share screen balik. Okay. Boleh nampak? Loading. Boleh nampak? Loading. Okey, tak apa. Loading lagi? Gelap. Gelap. Tak boleh lagi? Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh.
Okey. Bukan korang yang masalah, madam masalahnya. Okey, tak apa. Kita try balik. How was it? Gelap. Still gelap. Gelap? Eh, kawan awak kata dah nampak? Slow-slow kot. Apa dah? Okay, thank you. Nampak sikit kot moderator. Banyak sikit data. Anis? Anis. Okay. Dah ada. Kesian moderator. Okay. So kat situ. Kan ni. Yang belakang tu. Yang per E kuasa 3X tu. Awak kena differentiate yang penyebut kan? Boleh dari dekat atas betul? Okay, differentiate penyebut tu dapat apa? Differentiate penyebut tu dapat 3. Ya ke 3 sahaja? 3E power of 3X. Bukan down E kan dia jadi 1. Okay, saya buka full screen balik. Alright. Okay. Dia kena differentiate. Dia kena differentiate kali hijau ni. Awak kena differentiate E kuasa 3X, betul? Okay, nak differentiate E kuasa 3X, kita tengok dekat mana. Dia punya kuasa. Differentiate kuasa dapat apa? 3. Tapi adakah differentiate dia hanya 3? Hasil differentiate dia? Tak. Dia differentiate. Dia differentiate kuasa. Lepas tu? Terus sambung apa? Copy paste. Copy paste. Ha, yang ni awak lupa tinggal. Betul tak? Lepas tu end up dia potong kan? Sebab dapat term yang sama, jangan lupa dekat nombor 3. Okay, so kita sambung kat sini. Kita tak selesai lagi. Awak kena samakan penyebut. Darab dia dengan apa? 2x plus 3 to the power of 3 dengan 2x plus 3 to the power of 3. So at the end we get 2x plus 3 to the power of 2 plus 3. 2x plus 3 to the power of 3 over 2x plus 3 to the power of 3. Betul? Betul. Okay, benda yang sama. Sorry, saya tak suka buat cara potong eh. Saya suka untuk awak keluarkan faktor. Okay. So kita akan keluarkan 3. 2x tambah 3 kuasa 2. So dia akan tinggal apa kat dalam? 2 tambah 2x tambah 3 kuasa 1 over 2x tambah 3 kuasa 3. Boleh? Boleh tak? Boleh. Okey, so, sekarang kita buat apa? Oh, potong. So kita dapat apa? 3 2x plus 5 2x plus 3. Okay, so pakailah cara sekali apa sekalipun, selagi awak masih konsep yang betul, you akan dapat jawapan yang sama. Okay, so mesti faham. So saya boleh notice awak confuse bahagian nak differentiate exponential. Ingat, differentiate exponential bukan hanya differentiate kuasa. Dia adalah Kazmir differentiate kuasa, lepas tu you terus copy paste. Harapkan dia dengan copy paste term soalan. Okay, ya, samakan penyebut balik. Alright, good. Good everyone. Okay. Any problem so far for this question? 2-7 question 2C. Guys, if you don't have problems, can we proceed? Yes or no? Yes. Yes. Kat sini, yeah, Aiman. Kat sini boleh chat. Tak ada. Yang lain? So far so good. Alright. Okay. Tadi saya ternampak komen yang atas. Sekejap eh. Raimi ni siapa? Daripada hari tu lagi benda perasaan ni. Ha? Mana
Izan, eh Izan baru dahsyat. Puan awak ke? Kena buat TikTok? Okay, so kita sambung. Okay, moderator saya, kita akan sambung soalan mana? Soalan seterusnya, soalan nombor 6. Siapa yang kena panggil? Okay, soalan 6. 6 yang mana? A ke B? 6. 6 tak ada. 27 nombor 6. 27 nombor 6, 22. Okey. 22, okey. So kita tengok soalan nombor 6. Alright. Okay. So guys, stay. Okay, good, you're fine. Stay focused. Alright, so kita akan sambung dengan masih lagi 27. Question number 6. Alright, question number 6. 6A. Okay. You have y equal to x to the power of 3 over bracket x plus 1 power of 2. And dy dx, so dia bagi y dengan dy dx siap-siap. Okay. X plus b over x plus 1 to the power of 3. Okay, find the value of a and b here. Madam, salam balik. Okay, okay, try and send dah. Baik, moderator saya. Saya dah baik tukar. Okay, so kita nak cari soalan nombor 6. Find dy dx, alright, untuk y kuasa 2 tambah 3x square y square minus 7xy plus 1 equal to 0. Okay, Afina check betul tak saya punya soalan? Tak keluar lagi. Okay, tak apalah. Betul. Betul? Betul, betul. Kalau betul, baru saya boleh proceed. Okay, so kat sini ada berapa instruction? Dua. Yang pertama adalah cari dy dx. Lepas tu dy dx sama dengan y equal to 1. Okay. Okay, so kita akan sambung. Kita nak cari dy dx bermakna awak kena differentiate equation lah. Equation. Okay, ini dipanggil sebagai implicit differentiation. Implicit differentiation tu bermakna you ada x dengan y term sekali ataupun x dengan t term. Alright, so kita akan differentiate, kita akan tengok satu per satu. Okay, saya akan buat macam ni supaya awak. Okay, semua ni kita akan differentiate respect to apa, Aiman? X. X. X, okay, dx satu equal to zero, okay. So, yang pertama, d per dx y square dapat apa? Dapat apa? 2y dy dx. 2y dy dx. Alright. 2y dy dx. Okay. Next. Terms yang kedua. Perlu saya buat apa-apa tak? Perlu. Kenapa? Sebab you ada x term dan dan y term. Y term. Okay. So kat sini kita akan gunalah. Kalau awak tak nak usik awak punya persamaan, tak nak kacau, kita buat kat tepi. Okay. 3x square y square. Okay. So you punya u adalah 3x square. You punya v adalah y square. So our u prime is 6x. Our v prime is 2y dy dx. Okay. So kita just darab silang. So darab silang tu kita letak kat mana? Kita letaklah dekat bawah ni. Okay. Darab silang dia kita ada 3x square multiply with 2y dy dx plus 6xy square. Boleh?
Okay, ini baru selesai second term. Okay, next. Kita tengok third term. Third term pun kita ada Y term. Eh? X term. Okay, ha. So kita just asing macam tu sahaja. Tak susah pun. So, kita akan tulis dekat tepi. You have 7XY. Okay, 7XY. You punya U apa dia? Okay, kat sini adalah DDX lah. Nah. Ha, ni DDX lah. Apa dia? Nur Hidayah tanya. Medium. D over DX tu. Kat mana? Yang mana kena wajib tulis? Tukuk yang depan di setiap term tu. Yang setiap term. Okay. Yang wajib tulis. Yang wajib tulis adalah yang saya highlight kuning. Ha, paling tidak kat sini kena ada. Jangan you terus buat differentiation. Sebab tiba-tiba kalau tiba-tiba Y you tukar jadi 2Y square, salah lah. Maksud saya, ha? Faham tak? Mesti ada. Yang ni mesti ada. Yang ni lagi bagus sebenarnya kalau awak buat. Okay? Sorry, kena pakai color lain. Yang hijau ni lagi bagus kalau awak buat. Sebab apa? You akan alert. Sebab setiap term tu bukan semua term kita boleh directly differentiate. Okay? Faham ni Daya? Daya faham? Yang warna kuning tu wajib. Wajib tulis. Kita tak boleh nak terus buat jawapan kalau kita tak bagi tahu what is the instruction. Apa sebenarnya step yang awak buat? Faham ke? Ya. Tanya, macam mana nak tahu respect tu apa? Macam mana nak tahu respect tu apa? Sebab dalam soalan dia kata find dydx. So dydx tu adalah kita punya instruction. Find dydx. Ini. Bermakna dia adalah respect apa? X. Yes, very good. Ha, itu respect kita. Maksudnya kita tengok dekat penyebut tu. Boleh? Ha, bagus kelas petang ni banyak soalan. Saya punya moderator dah pandai baca soalan. Ha. Boleh saya proceed? Boleh, Nathan. Okay, good. Kita sambung. Mana saya punya screen. Okay, kat mana tadi? Kita dah. Okay, kita nak cari 7XY. So, our U is equal to? 7X. Kita punya V adalah Y. So, U prime is equal to 7. V prime equal to apa, Kazmir? Kazmir, V prime jadi apa, Kazmir? Yang mana ni mana? Yang mana? Yang biru kan sekali tu. Ha? VXY. VXY. V equal to Y. V prime dia jadi dy per dx. Yes, very good. Dari dy per dx. So kita akan darab. Kita akan darab silang. Okay. So kita akan darab silang. Okay, tengok balik dekat atas ni. Dia tolak kan? Make sure you buat tolak. So kalau saya akan buat bracket macam ni lah. Okay. Saya akan buat square dulu. Square bracket. So darab silang adalah 27x dy dx. Plus 7y. So plus. Differentiate satu dapat apa? Zero. Equal to zero. Okay. So sekarang ni kita tulis bagi kemas. So kita ada apa? 2y dy dx. Plus 6 x square y dy dx plus 6 x y square minus sebab tu saya buat square bracket minus 7 x dy dx minus 7 y equal to 0. Okay? Boleh? Boleh. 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 Good. So kita punya dy dx ada berapa? Ada 3. Ada 3. Tugas awak adalah untuk you kumpul dy dx tersebut. Okay. Kumpulkan dy dx. Okay. 2y tambah 6x square y minus 7x. Okay, bawa term yang tak ada dy dx pergi opposite, dia akan jadi 7y minus 6xy square.
Okey. Ha, dah susah ke sampai sini? Susah ke sampai sini? Ha. Kalau tak ada term yang you boleh tolak, salin saja dia. Okey, sekarang dia nak tanya, perlu ke kita fikir untuk dia suruh cari dy dx kan? Cuba check dy dx awak, boleh tak you faktor? Ada tak yang sama, term yang sama yang kita boleh faktor? Kat sini y, sini y, sini y, sini y. Lepas tu you ada x. Tak boleh ke saya potong y tu? Boleh. Tak boleh. X tu ada yang sama, boleh tak saya potong? Tak boleh. Okey, sekarang ni awak ada berapa term? Ingat balik ni chapter 1 eh. Sekarang ni dalam soalan awak you ada 5 term. Okey, 5 term. Kalau awak nak potong, make sure semua 5 term ini ada benda yang sama. Okey, kalau you perasan dekat atas saya dah highlight hijau, ada berapa? Y ada 4, tak ada 5, maka tak boleh potong. X term awak ada berapa? 3. Sepatutnya kena ada 5 baru boleh potong. Okay, itu konsep potong kita. So that mean you punya dy dx awak ada di sini. Okay, itu jawapan awak. Okay, so next, dia suruh cari apa? Hands. Okay, Aiman, apa maksud hands? Apa maksud hands? Hands dalam matematik, apa yang saya dah tekankan sebelum ni? Kalau ada perkataan hands, mesti guna apa yang kita dah cari. Alright. So dia kata find dy dx bila y equal to 1. So you punya dy dx bila y equal to 1. Okay, sekarang ni terms dy dx awak ada x dengan y, betul? Betul. Y awak dah ada sama dengan 1. So macam mana nak cari x? Sebab kita nak value. Kalau you tak ada x value, you tak boleh nak dapatkan jawapan kita. Okay. Maksudnya kat sini, awak kena carilah x value. You have to find x value first. Okay. So kita pergi kepada soalan asal. Soalan kita adalah y square plus 3x square y square minus 7xy plus 1 equal to 0. Okay, sorry lah, saya besarkan balik saya punya screen. Okay, ini adalah you punya equation, the original equation. You ganti y dengan 1. Okay, ganti y dengan 1. Okay, so dia akan jadi apa? 3x square minus 7x plus 1 equal to 0. Okay, so kita akan ada apa? 3x square minus 7x plus 2. Betul ke ni? Plus 2. Okay, plus 2 betul. Okay, so sekarang kita boleh faktor tak? Boleh. So kita akan dapat apa? Kita akan dapat 3x minus 1x minus 2 equal to 0. Betul tak awak dapat 2 value? X equal to 2 dengan 1 per 3. Betul. Okay, so bermakna kat sini you ada berapa nilai X? Ada 2. So apa yang awak akan buat sekarang? Kita akan ganti, kita akan cari 2 value lah. Maksudnya awak ada. Okay, kita akan mulakan dengan Y. Okay, Y equal to 1 apabila X equal to 2. Satu lagi, value satu lagi yang awak ada adalah y equal to 1 apabila x equal to 1 over 3. Ha, itu yang kita akan buat. So kita akan letak kita punya dy dx. Okay, 7y. Terus ganti nilai. Okay. 2, 1 plus 6. 2 square y 1. Minus 7 2. Okay, sekarang saya nak minta semua orang check betul tak saya ganti nilai tu sebelum kita kira. Okay, yang ini pun sama. Letak nilai y berkaitan. Okay, dan x yang berkaitan. Okay, jangan tersalah.
Ganti nilai, tersalah ganti nilai, you akan hilang markah. You akan hilang dua markah nah, kalau tersalah ganti nilai. Markah untuk substitution dan markah untuk final answer. Alright. Check tak ni? Ada Najiha, Bakri ada soalan. Okay, Najiha ada soalan. Macam mana nak tahu y equal to 1 tu substitute dalam function asal ke dy dx? Okay, kenapa kita nak substitute dekat dy dx yang awak kena cari? Kita kena substitute dekat soalan asal kita because that is our equation. Kita punya dy dx tu datang daripada equation tersebut. Okay, kalau you tengok balik soalan, okay. Okay, ini adalah kita punya persamaan asal. Okay, ini awak punya persamaan asal. Okay, dia suruh cari dy dx apabila y sama dengan 1. Y sama dengan 1 ni, macam mana awak nak ganti dalam dy dx? Sedangkan awak tak tahu pun dy dx. You don't have the value. Okay, you tak ada value. Tapi yang ini adalah you punya equation. Bila equation, apa maksud equation? You ada sama dengan. Bila you ada sama dengan, kalau you ada y, you can find x. Okay? So kalau lepas ni, kalau awak nampak soalan ni yang mana, dia three out saja tu. Dia minta you cari, dia bagi y value. Okay? Then kita kena cari x lah. Sebab apa? Sebab dy dx awak ada x dan y term. Kalau you nak cari dy dx, okay, ni bercakap nampak muka saya lah. Kalau you nak cari dy dx, you ada x dengan y term, bermakna awak make sure kena ada x dan y term. Tapi soalan bagi apa? Y term sahaja. Okay, so kita cari x. Nak cari x dekat mana Najiha? Masihlah dekat soalan asal. Sebab soalan asal adalah equation. Bila sama dengan tu, you boleh cari value. Tapi dy dx, dia bukan equation. You tak ada value pun dy dx. Ada tak value dy dx yang awak ada dalam soalan? Ada tak? Kalau dy dx tersebut, dia dah kata dah, okay, dy dx equal to 5. And then you boleh substitute y sama dengan 1, cari nilai x sama dengan 5. Contoh sahaja. Jelas? Clear, Najiha? Kena relate. Yes, very good. Memang kita kena relate. That's how okay, kita relate the information. Okay, Najiha, boleh tak? Salah tak? I'm back at tepi je. Boleh kelas? Boleh, Najiha. Okay, so kita sambung. Boleh, Mit. Okay, ha, kira. Dapat berapa? Kira. Yeah. 7. Ha? Untuk yang mana? Siapa dia? Untuk dua-dua. Dua-dua ke? Ya, yeah, kita. Tutup tujuh kan? Media pula lah. Nombor enam kan? Ada jawapan dah kat belakang kan? Okay, so bermakna 1, 2 ni titik koordinat 2, 1 lah. Betul? Yang ni 1 per 3, 1. Koordinat. Sebab koordinat kita tahu ini adalah x, ini adalah y, ini adalah x, ini adalah y. Kenapa benda tulis 1 dulu? Sebab tadilah you memang dapat maklumat 1 dulu. So you punya dy dx apabila 2, 1 adalah negatif 5 per 12. 1 lagi adalah 15. Okay. Susah ke? Tak perasan eh sebelum ni? Ha? Itu buat senang pula. Ya, senang. Sebab kita kena kita kena fikir apa hubungan dia. Kenapa dia perlu cari dy dx? Sebab dia tak ada x. Tapi macam dia bagi y. Dia bagi apa? Y value kan? Ha, dia bagi y value. Okay. Boleh? Boleh. Ada komen ke? Okay, ada komen. Okay, I see. Boleh? Alright, good. Very good. Very good. Very good.
Okey, kita ada lagi ke 27? Nak kena bincang? Ambil ambil yang tak ada saman lah. Dekat soalan. Soalan apa? Dah tak ada soalan lagi dah. Tak ada dah? Tak ada dah. Ini mesti 6. Okey. So kalau tak soalan nombor 7? Soalan nombor 7. Soalan 7. Okey. Okey, kalau tak ada madam tanya soalan. Okey, jadi semua jawab komen dekat situ. Yang paling nervous kat sini adalah Karmi. Alright. Okey, soalan nombor 7. A. Saya nak tahu ada berapa term of x. Dia suruh cari dy dx kan? Differentiate the following with respect x. Respect x tu bermakna kita kena cari dy dx. Boleh juga macam nombor 7. Okey, kita tengok dulu 7A. Saya nak tahu. Okey, you comment dekat dekat awak punya comment. Ada berapa term untuk berapa term of x bagi soalan 7A? Berapa term of x? Berapa? Moderator tak payah bising lagi. Kita tengok jawapan kawan-kawan dulu. Tak apa, Ben. Kita tunggu komen. Kita tunggu komen. Tak apa, Bika. Selagi kita tengok soalan, saya rasa awak bermasalah 7B. Ya. Kita tunggu komen, ada berapa term of x bagi soalan 7A? Ada dua. Yang pertama adalah x kuasa 2 tolak 3 kuasa 1 per 2 ataupun set. Okay. Next one adalah e to the power of 3x. Alright, good. Thank you. Betul ke moderator? Betul. Okay, sekarang kita nak tengok soalan 7B. Okay, dah. Okay, terima kasih kerana menjawab. Maaf, tak ada idea. Kalau nak ada, minta dengan moderator. Alright, 7B. 7B. 7B boleh dapat jawapan tak? Ya. Oh, ni singgah apa ni sebenarnya Afina dan Aiman ni? Baiklah. 7B. 7B, macam mana nak buat 7B? 7B. Tak pergi makan lagi. Nah. Tak pindah dekat situ. Nanti malam makan dengan sup tu ada sup. Okey, 7B. Macam mana kita nak buat? Aiman nak hadiah, minta dengan Aiman. 7B, macam mana nak cari dy dx untuk soalan 7B? Apa step pertama awak? Asing. Siapa boleh komen apa step pertama awak untuk soalan 7B? Asin. Sup kena buka dulu malam pun. Ha? Bagi kuasa 3 kat semua orang. Macam mana nak buat Ln x tolak 3 kuasa 3. Boleh tak kuasa 3 tu bawa pergi depan? Kalau awak nak bahagi, awak nak bagi kuasa 3 dekat semua orang tu, saya rasa kurang tepat. Dan dia makin susah. Sebab apa? Dia bukan satu term. Dia x tolak 1. So jadi x tolak 1 kuasa 3. Okay. Paling senang adalah kita bawa kuasa pergi ke depan. Kenapa kita boleh bawa kuasa pergi depan? Sebab apa? Sebab dia adalah ln. Okay. Sebab dia adalah ln. Bila ln, you ada hak untuk bawa kuasa sebutan pergi depan. Okay, kuasa sebutan pergi depan. Elok dah tu bunyinya. Okay, so kita akan sambung jawab sikit lagi. Our last question. Siana hampa petang ni tak boleh nak beriadah. Lalu riadah apa? Mandom. Baby. Okay, so sekarang kita tengok our last question, 2-7. Alright, so tinggal kita nak settlekan extra exercise sajalah. And then we will continue with our chapter 9. Kenapa? Telur pecah. Okay, dia kuasa 3. Saya kata apa? Sebab dia adalah ln, kita boleh bawa kuasa pergi depan. And then you change the form of equation.
Alright. Pasal apa tulisan saya jadi halus pula? Tak ada elok lah. Alright, so dah jadi y equal to 3 ln x minus 1 over 5 x square plus 2. Okay, sekarang kita nak cari dy dx. Okay, saya nak tanya nombor 3 tu nak letak kat mana? Letak kat luar siap-siap. Okay, letak kat luar siap-siap. Ln. Okay, ln. Apa formula ln, Aiman? Fraction. Fraction. Mulakan dengan fraction. Lepas buat fraction, kita buat apa? Bawah tu kita copy paste. Kita copy paste dia punya sebutan. Okay, sebutan ni semua ni lah. Sebutan ni semua ni yang kalau kuning ni. Ni, semua sebutan ni kita copy paste dekat bawah. Okay, kalau kita dah selesai copy paste, kita buat apa pula? Kita differentiate. Nampak tak saya suka untuk letak macam ni? Sebab dia dah jadi lagi mudah. Tinggal untuk apa? Tinggal untuk selesai yang ni lah. Macam mana nak differentiate sebutan tu? Mestilah guna. Guna apa? Quotient rule. U equal to x minus 1. V equal to 5x. Ha, lepas tu senang ke susah? Senang ke susah? Ha, senang lah. Tak mula apa-apa. Tak kira pula ni. Okay. Kena senang kan? Ha, nak score kan? Okay, U prime equal to 1. 5, V prime is equal to 10. So, dia jadi senang sebab apa? Sebab kita faham formula dan kita tulis dengan cara untuk kita mudah selesai. Okay? So, awak tak payah nak risau. Fraction, medium, tak hidup kalut. Hampus salin dulu yang atas. Okay, kita nak salin yang atas. Afina, kita akan salin apa dulu Afina bila buat quotient rule? V dulu. V dulu. So V awak di sini. So make sure V atas, V bawah kuasa 2. Letak bracket sebab dia bukan single term. So V darab dengan U prime 1. Jadi tak perlu buat apa-apa. So U darab V prime. So dia adalah 10X, X tolak 1. Okay. So sekarang you punya fraction yang besar ni kat sini. Dekat tengok ada tak? Watch on that. Tengok ada tak? Okay, tengok ada. Follow me. Alright. Okay, boleh? Boleh tak? Boleh. Ha. Sempat media nak main geret. Alright. Quotient rule, betul. Quotient rule. Okay, stay tuned, stay tuned. Okay, so 3. So kita ada apa kat atas tu? Kalau rasa tak confident nak selesai lagi, just selesai kembangkan dulu. Lepas tu baru kita fikir sekejap lagi apa kita akan buat. Bahagi dengan 5x square plus 2 to the power of 2. Okay, ini adalah bahagi. Saya boleh tukar dia menjadi darab. Betul? So kalau darab, kita buat apa? Kita ubah ke kedudukan. Ha, itu saja. Ha. Lepas tu? Susah kan? Boleh potong. So yang atas ni tinggal apa? 5 tolak 10 jadi negatif 5 x square plus 10 x plus 2 over 5 x square plus 2 x minus 1. Am I right? Yes. Betul ke? Betul. Okay, so sekarang ni saya nak tanya. Boleh faktor tak? Cuba tekan calculator awak. Kuadratik. Okay. Boleh faktor tak? Can you factor this one? Okay. So sekarang ni saya nak tengok komen. Okay. Dan ada komen lah kalau saya minat ni. Nak tengok awak aktif ke tidak. Alright. Boleh faktor tak? Cuba tekan calculator masing-masing. Ada calculator tak? Aku tak jumpa dah calculator kat rumah. Okay. Jangan guna calculator handphone. Tak boleh. Okay, sekarang tak macam boleh. Mana awak tahu dia tak boleh? How did you know? Comment. Moderator diam dulu. Moderator diam. Comment, kira-kira kawan awak comment.
Tak boleh. Cannot, cannot. Kenapa? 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 Ya, ya, ya. Oh, malam ni ada cerita penthouse. Tak, kenapa? Atau dia dah perpuluhan. Okey. Dia akan bagi tahu kita. Siapa yang bagi tahu kita? Heran. Tak ha? Bagi tahu kan. Mana dia? Dapat skema panjang gila. Siapa dia tu Heran? Ha? Jihan kata kalkulator jadi pening. Jadi apa? Okey, kejap saya tekan jap. D kita sama dengan berapa? Negatif 5. B kita 10. C kita 2. Okey, you akan dapat perpuluhan. Okey. Nilai perpuluhan kat situ bermakna kita tak boleh faktor. Okey, selain daripada nilai perpuluhan yang panjang yang tak boleh jadi nombor genap, dia akan ada small i. Okey? What is i? I tu apa? Infinity. Okey. Itu bukan infinity. What is i? Okey. Apa? Saya pernah sebut kan? Dulu dalam kelas, saya pun tak ingat apa dia I. So kita tak boleh buat apa-apa, so this our final answer lah. What is I? Depan Azuri cakap imaginary. Yes, very good. Imaginary. Value imaginary, I tu adalah sama dengan I square equal to negative 1. Ya, kita tak ingat lah. Okay, so kalau ada I for imaginary tu bermakna kita tak boleh faktor. Okay, imaginary friend banyak. Jihan, imaginary number. Yes, very good. Infinity, it's not infinity. Infinity tu, tu nombor 8 tu. 8 tidur. Apa? Okay, so saya akan stop sampai sini. Extra susah dah siap buat belum? I, saya. Alright. Imaginary number. Betul, imaginary. Betul macam tu. Okay, sekarang ni saya nak tanya, awak punya exercise dah siap belum? Belum. Okay, buat dah. Okay, Madam tak nak awak maintain kepada soalan yang awak bermasalah daripada awal and then you biar kat situ. Tak mahu nak. So cuba buat balik sebab kita dah go through semua content chapter 8 kita dah. Okay, kita dah, saya dah ajar, so kena apply. Okay, ada yang tak boleh buat lepas kelas petang ni, sila cuba buat. Okay, content dah habis. Chapter 8 kita dah habis dah syllabus sebenarnya. Okay, so sekarang tinggal awak untuk apply. Jangan tunggu untuk saya sampaikan sahaja. Okay, so lepas kelas petang ni tolong buat. So untuk this week kita insyaAllah akan ada satu jam saja lagi untuk saya habiskan extra exercise. Okay, dan next week kita akan masuk chapter 9. Boleh? Kena buat juga. Jangan tunggu next class. Mesti buat. Malam ni mesti buat. Nah? Okay? Kena cuba. Baru tahu awak faham ataupun tidak. Mana lagi bermasalah. Okay, kesian tak nampak muka Kasmi. Okay, so kat Madam stop sampai sini. Ada any problems guys? Tak ada Madam. Okay, so nanti listkan dekat group. Tapi saya nak make sure you list tu apabila you dah cuba buat sendiri selepas kelas kita petang ini. So kalau lupa balik, tengok balik video sebelum ni. Okay? Okay, good. Apa dia Fakira? Fakira nak tanya apa? Okey, jawapan dekat buku sama saja, cuma susunan saja berbeza. Okey, yang penting value 10 kita positif, value 5 kita negatif, value 2 kita positif. Okey. Okey, kita tengok soalan Fakira. Kita minta Aiman baca. Oh, ada moderator baca. Saya nak tanya sikit kalau
contoh kalau dia nak dy dx, lepas tu yang kita dapat tu dx dy, dan lepas tu kita terbalik lah kan, jadi satu kan. Kita nak dy dx, kita kira dx per dy, terbalikkan. Kenapa jadi per satu? Jadi satu per kan? Tak payah kan? Mereka tanya balik. Bukan ke kita pindah sahaja yang bawah naik atas, yang atas turun bawah, maka dia akan jadi dy per dx. Dx per dy. Set. Okay, siapa nak cuba jawab soalan Fakira? Siapa jawab betul nanti Fakira bagi hadiah. Nak kita tanya ada hadiah ke Umi? Siapa boleh jawab? X equal to 2y tolak 1. Okay, so kita try kira kat. Sekejap ya. Masih sempat lagi kalau awak nak main basikal kat luar. Okay, apa dia soalan dia? X equal to 2y minus 1. Alright, X equal to 2y minus 1. X equal to 2y minus 1. Awak nak differentiate ke apa ni? Apa dah soalan dia? Lepas tu kita buat differentiate dx per dy. Okay, faham. Okay, bermakna awak differentiate respect tu dx per dy, bermakna you differentiate x respect to apa? Y. Okay. Sebab y kat bawah. So bermakna kat sini. Yang tu kena ada mangkuk kan? Elok banyak tu masuk tu. Tak pergi tumpah. So awak akan buat macam ni lah. D per dy. Boleh? Makan kakak. Okay. So dia akan jadi apa kat sini? Dx per dy equal to 2 minus. Dua je lah jawapan dia. Sebab awak respect to y. Bila respect to y, dia akan jadi macam ni. D per dx 2x, dia akan dapat 2. Kalau D per dy 2y, respect yang sama. So kita tak payah nak ada dy per dx kat belakang. Boleh? So kat sini, dx per dy sama dengan 2, which is 2 per 1. So kalau nak dy per dx, dia akan jadi 1 over 2. Okay. Ubah y jadi single ke tukar y jadi depan. Okay, awak nak tukar ke tak tukar ke, awak kena fokus kepada respect apa yang awak nak buat. Kalau soalan yang awak bagi kat saya ni, awak nak respect y. Okay, so kalau nak respect y, y tu kita differentiate macam biasa. X tu sebab dia dah bagi x saja, dia akan jadi x per dy. Kena tengok respect. Apa pun you kena tengok respect, Muna. Okay, kita nak differentiate macam biasa tu bergantung kita punya respect. Kalau soalan dia bagi differentiate respect to T, bermakna T term sahaja yang kita boleh respect macam biasa. Yang lain tak boleh. Boleh faham ke? Faham ke? Boleh. Yang lain? Lagi 52 orang ni. Fakira? Okay, good. Fakira? Kalau tukar y jadi depan, dia tak efek apa-apa pun. So, kalau tukar y pun sepatutnya awak boleh dapat, tapi ingat dia adalah respect y. Okay, jadi you kena tukar. Kalau sebelum ni kita banyak buat respect x, sekarang ni kita akan tukar menjadi respect y. Okay, konsep ni sangat banyak, kita akan ulang balik chapter 1 partial differentiation, SEM 2. Okay, chapter 3 kita akan ulang dalam integration, pengamiran. Okay, buka SEM depan. Oh, SEM. Alright. Ya, yeah, SEM depan. Kena tambah bab ni. Asli libur tak habis lagi. Alright, go. Alhamdulillah, faham. Okay, so apa tugas awak selepas kelas ni adalah cuba buat balik
kelas Rah exercise. Jangan jangan soalan yang awak masalah sebelum kelas hari ni awak maintain, tak buat, tak cuba, okay? So that you will have no progress action, okay? Alright, good. Okay, so sampai sini sahaja. Satu jam 20 minit kita bertani. Okay, so siapa nak riadah tu dah boleh riadah sebab dah soalan asal tadi kan? Okay, kita punya moderator pun siap pakai kepiah lagi lah. Alright, so imam pelah. Alright, so thank you guys for stay with me for this evening and thank you to my moderator Aiman, Afina dan Tazmir dan juga Zai. Cuma Zai tak boleh nak masuk. Okay, bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Welcome. Kalau malam ni tengok cerita korang tu, make sure buat balik extra exercise sambil-sambil. Okay? Itu yang tak nak buat kelas malam tu, ada drama malam ni. Live lah TV. Besok kerja lah. Okay. Welcome, welcome. Okay, welcome Syafiq. Okay. Mi, dengar sini awak. Kau tak nampak lagi.